Dalam bulan Ramadan yang diturunkan akan Al-Quran ini perlu kita perhatikan. Kenapa? Pasal apa pentingnya yang dikatakan Al-Quran ini kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya nakalkan beberapa kalam alim ulama dan beberapa peristiwa yang berlaku kepada Sayyiduna Saleh, Salafuna Saleh radhiyallahu anhum wa radhahum, yang mana di antaranya berkata Sayyiduna Sahl At-Tusturi mengatakan bahawasanya tanda cinta bagi seorang makhluk Allah Subhanahu wa taala itu adalah cintanya kepada kalam Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di antaranya Sayyiduna Ikrimah ibn Abi Jahl, perhatikan, anak yang digelar sebagai Fir'aun zaman umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Abi Jahal. Perhatikan bagaimana anaknya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan keislaman, dengan akidah, dengan iman yang teguh, bercontoh dengan ayahnya. Perhatikan bagaimana Sayyiduna Ikrimah ibn Abi Jahal apabila dia bermuamalah dengan Al-Quran. Perhatikan bagaimana yang disebutkan di dalam kitab dan riwayat. Tuan-tuan boleh cek dalam kitab Fadailul A'mal yang ada di hadapan tuan-tuan, yang ada di masjid-masjid tuan-tuan, yang ada di rumah-rumah tuan-tuan. Buka pada kelebihan-kelebihan Al-Quran. Ada satu kisah dikisahkan dalam kitab tersebut, bagaimana Sayyiduna Ikrimah yang menganggap besarnya, hebatnya, mulianya akan Al-Quran, ketika mana beliau membuka Al-Quran, belum lagi dibacakan Al-Quran, belum lagi ditilawahkan Al-Quran tersebut, beliau mengatakan ketika mana buka Al-Quran, hadza kalamur Rabbi, hadza kalamur Rabbi, hadza kalamur Rabbi, ini kalam Tuhan aku, ini kalam Allah Subhanahu wa taala, ini kalam Allah yang maha mulia. Belum sempat diucapkan a'udzubillah, belum sempat diucapkan bismillah, maka ketika mana beliau mengucapkan hadza kalamur Rabbi, ini kalam Tuhan aku, tawih, dia pingsan ketika itu juga sebelum lagi beliau membaca Al-Quran. Perhatikan bagaimana Sayyiduna Ikrimah ibn Abi Jahal bermuamalah dengan Quran. Hebatnya Quran, pentingnya Al-Quran bagi para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, dan merasakan kebesaran Al-Quran hingga segitu rupa. Ada salafun salih yang mana membaca ayat Al-Quran pada satu ayat sahaja di sepanjang malamnya, daripada malam bangun tidur sampailah kepada subuh, hanya diulang dengan satu ayat, hanya diulang dengan satu ayat. Misalnya kita katakan fali ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, mana lagi nikmat yang kamu nak sanggah yang Allah berikan kepada kamu, mana lagi nikmat yang kamu nak sanggah dan tak terima, tak menyatakan kesyukuran dengan apa yang Allah Ta'ala berikan kepada kamu. Diulangkan ayat tersebut. Perhatikan kepada diri, perhatikan kepada iman, iman yang menyelamatkan dia daripada api neraka Allah. Nikmat yang paling besar, iman dan Islam ada dalam diri kita. Diulang-ulang ayat tersebut, dimuhasabah, diperhatikan, ditadaburkan ayat tersebut daripada tengah malam sampai kepada pagi. Perhatikan bagaimana akhlak mereka dengan Al-Quran. Sebab itu ahbabuna fillah, sidang Jumaat mati Allah sekalian, kita mesti mengetahui akan kemuliaan Al-Quran. Al-Quran yang diturunkan dalam bulan Ramadan adalah mukjizat yang terbesar bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam surah Al-Baqarah ayat 185 kata Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم صلى الله عليه وسلم. Kata Allah, pada bulan Ramadan itu padanya diturunkan akan Al-Quran, menjadi petunjuk bagi sekalian manusia dan menjadi keterangan-keterangan yang menjelaskan petunjuk dan menjelaskan perbezaan antara benar dan salah. Bahkan Allah Ta'ala menyebutkan lagi dalam surah Ad-Dukhan ayat yang ketiga, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna munzirin, sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran itu pada malam yang penuh dengan keberkatan, dan karena sesungguhnya kami sentiasa memberi peringatan dan amaran agar jangan hamba-hamba ini ditimpakan azab. Allah menyebutkan lagi dalam surah Al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, telah kami turunkan yang kata Al-Quran itu pada malam Lailatul Qadar. Pada beberapa ayat ini ulama telah merangkumkan Al-Quran itu turun kepada umat Nabi Muhammad berperingkat.
Peringkat pertamanya adalah Quran itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala di Lauh Mahfuz. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Buruj, "Bal huwa Qur'anun Majid." Sebenarnya apa yang Allah sampaikan kepada mereka bukan syair atau sihir, bahkan ialah Al-Quran yang tertinggi kemuliaannya. Ayat yang ke-22, "Fi Lauhin Mahfuz." Pada Lauh Mahfuz lagi yang terpelihara dengan sebaik-baiknya. Maka peringkat yang pertama diletakkan di Lauh Mahfuz. Peringkat yang kedua adalah diturunkan daripada Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah. Baitul Izzah yakni pada langit dunia pun sekaligus juga 30 juzuk, 100 sampai 14 surah, 36,000 lebih ayat diletakkan di Lauh Mahfuz di Baitul Izzah. Kemudian peringkat yang ketiga adalah daripada Baitul Izzah inilah malaikat Jibril alaihissalam menurunkan kepada Nabi munajjaman ataupun mufarraqan, satu ayat, dua ayat, ada 5 ayat, ada 10 ayat, bukannya diturunkan sekaligus 30 juzuk. Diturunkan mengikut kesesuaian, diturunkan mengikut asbabun nuzul, diturunkan mengikut takdir yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan. Ahbabuna fillah. Maka di sini mungkin ada yang bertanya. Tadi ayat katanya turun pada malam Lailatul Qadar. Yang kami di Kedah, yang kami di Malaysia ni sambut 17 Ramadan itu adalah nuzul Quran. Mana boleh yang dikatakan malam Lailatul Qadar itu bukankah malam Lailatul Qadar itu 10 malam yang terakhir. Sedangkan yang kami pegang, kami duduk hari ini, kami ambil cuti, kami ada dan sebagainya ni adalah 17 Ramadan, tak sampai lagi 10 Ramadan yang terakhir. Bagaimana hal ini telah berlaku? Dijawab oleh Syekh Ali Sabuni rahimahullah ta'ala dalam kitab beliau bahawasanya Al-Quran itu diturunkan sekaligus daripada Lauh Mahfuz kepada Baitul Izzah itu pada malam Lailatul Qadar. Manakala pada 17 Ramadan pula diturunkan ayat yang pertama daripada Al-Quran kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Maka tidak pernah bercanggah sekalipun apa yang disebutkan oleh para alim ulama. Maka tidak pernah bercanggah sekalipun apa yang disebutkan dalam Al-Quranul Karim. Maka sayudianya, tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah sekalian, perlu kita mengambil berat berkenaan dengan Al-Quran. Bahkan kalau kita katakan hari ini, minta maaf tuan-tuan, berapa ramai hari ini yang tak rasa rugi sikit pun tidak boleh membaca Al-Quran. Bahkan yang dah baca dah, berapa ramai dah yang baca dah pun tidak merasa sedikit pun kerugian apabila dia baca bukan dengan kita katakan ahkam tajwid ataupun hukum hakam yang berkaitan dengan tajwid ataupun makhraj huruf dan sebagainya. Sanggup untuk dia buang duit untuk beli baju raya yang mahal, sanggup dia buang duit untuk dia pergi berjalan rata-rata, tapi dia tak sanggup untuk buang duit untuk mencari seorang guru bagi dia mengenalkan kalam Allah Subhanahu wa taala, memperbaikikan bacaan dia dengan bacaan kalam Allah, memperbaikikan pemahaman dia berkaitan dengan kalam Allah. Inilah di antara musibah yang berlaku kepada umat Nabi Muhammad pada hari ini. Ahbabuna fillah, maka saya menasihati diri saya dan tuan-tuan bagi Allah sekalian, beradablah dengan Al-Quran, muliakanlah Al-Quran. Sesungguhnya memuliakan sesuatu yang mulia, pasti dia akan menjadi mulia. Perhatikan bagaimana Sayyidina Rasulullah yang mana beliau baginda Nabi telah mempunyai kemuliaan yang ma'ruf, akan tetapi bertambah kemuliaan Nabi kerana apa? Diturunkan Quran itu kepada Sayyidina Rasulullah. Bahkan kitab-kitab samawi yang lain pun diturunkan dalam bulan Ramadan, tetapi mulia lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan walaupun dalam bulan Ramadan, tetapi diturunkan khas akan Al-Quran itu kepada Sayyidina Rasulullah. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi umat yang paling mulia sekali di antara umat-umat yang lain. Salah satu asbabnya kerana diturunkan Al-Quran kepada kita. Bahkan Sayyidina Jibril alaihissalam, kalau kita melihat kepada fizikal, kita melihat kepada zat, kita melihat kepada periwayatan yang menceritakan berkenaan dengan Sayyidina Jibril alaihissalam, kita akan ketahui bahawasanya ada lagi malaikat yang lebih hebat fizikalnya daripada Sayyidina Jibril. Ada malaikat yang lebih gah daripada Sayyidina Jibril. Ada malaikat yang lebih, kita katakan lebih menonjol daripada Sayyidina Jibril. Akan tetapi dimuliakan Sayyidina Jibril kerana apa? Di antaranya menjadi ketua bagi para malaikat Sayyidina Jibril ini. Di antara sebabnya kerana beliaulah baginda lah yang menurunkan Al-Quran kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan tuan-tuan mati Allah sekalian,
Perhatikan, kalau yang ayah-ayah saya depan saya ni yang berumur-umur, kita dulu pernah mengaji, pernah baca Quran Majid dulu, Quran Majid. Dan Quran Al-Karim ada dari Ustaz Usmani lagi, alhamdulillah Quran cetakannya elok. Dulunya kita mengaji, kita baca Quran Majid. Tulisan dia lain sikit, rasmu dia lain sikit. Dan kalau Quran itu masih ada hari ini, kalau Quran itu masih ada hari ini di rumah kita, walaupun telah dimakan anai-anai, walaupun telah koyak sebahagiannya, walaupun khatahnya telah menjadi kuning, jatuh di hadapan kita, pasti dan pasti saya mengatakan bahwasanya sebagai mukminun taqiyyun safiyyun qalbah, yang mana hati dia seorang yang bersih, yang mana pada dirinya ada sifat takwa, pasti dan pasti dia tidak akan membiarkan Quran Majid yang lusuh tersebut jatuh di bawah. Bahkan dia akan mengangkat, mencium dan meletakkan di atas kepalanya kanan dan meletaknya di tempat tinggi. Kenapa? Menghormati Al-Quran walaupun dia lusuh. Perhatikan ahbabuna fillah, kalau sehelai kertas yang kuning tersebut, kalau kita jual pada hari ini satu helai itu, maka tidak ada nilai dan tidak ada siapa pun nak beli. Dengan makan adai-adainya, dengan busuknya, dengan berbaunya, tidak ada nilai pun di sisi manusia. Tetapi perhatikan, kertas yang sama ditulis akan ayat Allah, kertas yang sama dimuliakan dengan kalam Allah, dituliskan dengan Al-Quran. Walaupun lusuh, walaupun koyak, walaupun dimakan adai-adai, walaupun berbau pada kertas itu, tetap kita memegang, mencium dan meletakkan atas kepala dan kita meletakkan tempat tinggi. Ahbabuna fillah, kalau kertas pun dimuliakan disebabkan berdampingnya dengan Al-Quran. Perhatikan bagaimana umat Nabi Muhammad yang akan dimuliakan oleh Allah, dimuliakan oleh para malaikat, dimuliakan oleh umat Islam yang lainnya, ketika mana dalam hati mereka itu terdapatnya Al-Quran, walaupun di surah wahidah, walaupun dengan satu surah sahaja yang ada dalam hati dan jiwa mereka. Perhatikan bagaimana surah Al-Mulk yang ada dalam tubuh badan kita, diri kita, yang kita amalkan pada setiap malam. Tidak ada siapa pun yang akan mengganggu tubuh badan kita ketika kita berada di dalam alam barzakh. Banyak sangat kemuliaan-kemuliaan yang kita ingin sebutkan, tetapi mafish waktu, tidak ada waktu, tidak ada masa ruang yang panjang untuk kita sebutkan satu persatu. Ala kulli hal, tuan-tuan yang mati Allah sekalian, beradablah dengan Al-Quran, hormatilah Al-Quran agar kita dihormati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Minta maaf ayah-ayah yang ada depan saya, minta maaf haji-haji yang ada depan saya, minta maaf saudara-saudara yang ada depan saya. Ada beberapa adab yang kita perlu perhatikan dalam bermuamalah kita dengan Quran. Di antaranya, dalam bulan Ramadan kita pakat nak tadarus Al-Quran, kita pakat nak baca Quran. Silakan, perbanyakkan bacaan Al-Quran. Akan tetapi jaga adab kita dengan Al-Quran. Ambil ayat sembahyang yang sempurna, menghadap ke arah kiblat, bersuci ataupun gosok gigi dahulu sebelum kita membaca ayat-ayat Al-Quran. Duduk dalam keadaan tenang. Dan kalau ketika mana kita baca Al-Quran, ini di antara yang penting tuan-tuan, minta maaf, ketika mana kita baca Al-Quran, sama ada tadarus ataupun kita baca sendiri, sekiranya ada orang telefon kita ataupun hajat-hajat dunia yang datang setelah itu, ketika mana kita baca Al-Quran, minta maaf semua, tutup sat dulu Al-Quran, angkat telefon, selesai jawab telefon, buka dan baca balik. Jangan dibiarkan kita mengangkat ketika baca pada pertengahan ayat. Wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nas. Bunyi telefon, angkat, woi, siapa dia ni? Ada apa aja? Ada apa nak buat? Kita baca pada pertengahan ayat, kita berhenti pada pertengahan ayat, kita menjawab telefon dalam keadaan Quran terbuka. Mana adab kita dengan Al-Quran, mana akhlak kita dengan kalam Allah. Kalaulah raja di hadapan kita, bertitah dengan kita, bercakap dengan kita, beri arahan kepada kita, pasti dan pasti bukan sekadar bercakap, bahkan kita akan menundukkan pandangan kita, bahkan kita akan memakaikan pakaian yang paling sempurna untuk kita menghadap raja yang dikatakan tetamu-tetamu yang hadir dan bersamanya. Bahkan bagaimana kita bermuamalah dengan kalam Allah, perhatikan. Yang kedua, dia minta maaf, tak ada niat nak kata ke siapa dan tak ada niat nak inci ataupun nak diukur siapa-siapa baik-buruk demi Allah, tidak. Tapi inilah adab yang selalu saya lihat di dalam masjid-masjid kita. Kalau tuan-tuan dah baca surah Yasin, habis dah baca surah Yasin, tolonglah hormati surah Yasin tersebut. Tolonglah
hormati naskah Yasin tersebut. Jangan diletak di atas lantai sambil baca surah, sambil baca doa, tangan diangkat, surah Yasin diletakkan di lantai. Minta maaf tuan-tuan, tempat yang sama kita letak kaki, tempat yang sama, minta maaf dengan bahasanya, kita meletakkan punggung kita, tempat yang sama kita meletakkan surah Yasin. Mana ada kita sebagai makhluk Allah, mana ada kita sebagai umat Nabi Muhammad, mana ada kita sebagai orang yang ingin memegang Quran dan memuliakan Al-Quran, kalau dalam hal yang sebegitu rupa pun tidak dapat kita memuliakan Al-Quran. Kalau dah habis surah Yasin dibacakan, jangan diletak di atas lantai. Bangun salah seorang, kutip kesemuanya, ambil salah seorang, letakkan di atas paha, ambil salah seorang surah Yasin tersebut, datang, pegang, sehinggalah mana dikutip surah Yasin tersebut. Dan jangan sesekali itu kita meletakkan di atas lantai. Kerana minta maaf dengan bahasanya, kadang-kadang kerana sikit saja kekurangan adab kita dengan kalam Allah menyebabkan haram kemuliaan dan keberkatan Al-Quran itu kepada diri kita. Ahbabuna fillah, saya hanya menyampaikan, saya hanya berpesan kepada diri saya dan kepada tuan-tuan hati Allah sekalian, moga-moga kita mengharapkan Ramadan ini di antara Ramadan yang mulia. Al-Quran yang kita baca pada setiap hari itu akan menjadi hujjatul lana wala alaina, yang akan menjadi hujah yang membantu kita di akhirat kelak, bukannya hujah untuk memburukkan ataupun menyusahkan kita pada akhirat kelak. Tuan-tuan hati Allah sekalian, peganglah Al-Quran, muliakanlah Al-Quran, fahamilah Al-Quran, tadaburlah dengan Al-Quran, maka kita akan menjadi insan umat Nabi SAW yang bahagia dan dimuliakan dunia dan akhirat insya-Allah.